Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sore ni aku akan buat review sikit untuk VNet phone model V6. Fungsi dia adalah untuk kita berkomunikasi antara rider-rider. Kalau korang nak pergi ride ke dengan kawan-kawan korang ke kan. So benda ni korang boleh. So kalau kawan korang beli model yang sama, so korang boleh sembang-sembang lah. So tak adalah bosan sangat kalau ride jauh-jauh kan. Okey lah. Suara dia pun agak jelas juga, based on review YouTubers lain. So aku pun baru lagi pakai ni, so aku pun tak pernah lagi pairing dengan kawan aku. Tapi based on review memang kata okey. Kemudian fungsi dia adalah untuk menjawab call. Tu best lah. Dia tak silap aku, kalau bila ada ringing je, kalau dia somebody call kan, so kau tak perlu nak angkat phone, dia akan angkat sendiri secara automatik. Tak silap aku dalam 3 ringing kot, 3 saat macam tu dia akan angkat sendiri. So korang tak perlu nak tekan-tekan button ke apa. So relax je. So kalau nak off, just tekan tepi. Macam tu. Kemudian boleh dengar-dengar lagu, dengar-dengar lagu. Kemudian nak dengar GPS ke apa ke kan. So dah tak perlu lah nak tengok-tengok handphone bila teruk jalan ni. Bila okay, bila korang ride jauh-jauh, korang tak tahu jalan kan. So biasa kalau personally aku akan letak phone aku dekat aku punya bakul, nak tengok GPS lah. Tapi kalau dah pakai ni tak perlu lah. Just on je navigator punya suara tu, dan dengar lah dia bagi arahan. Turn left 100 meter, ikut je lah kan sampai rumah. Okey lah. Rumah ada accident ke? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Macam teruk je ni. Allahu Akbar. Ramai sangat berhenti ni. Bila tengok orang-orang motor ni, yang rider-rider motor ni accident, teringatlah zaman-zaman dulu pernah dekat accident motor. Teruk agak lah dulu. Pernah masuk hospital sampai tak boleh terlantar, beberapa hari tak boleh nak gerak. Pernah juga rasa. Kadang-kadang bukan apa, walaupun lah motor ni risiko dia tinggi untuk accident kan, orang kata. Tapi kadang-kadang bukan salah motor pun, kadang salah orang lain. Walaupun memang kadang ada lah salah motor lah, bawa laju ke apa, itu tak boleh buat apa lah kan. Tapi kadang kita ni bawa biasa pun accident juga. Yang teruk, motor lah teruk. So nak tak nak, macam tu lah, right? Dia punya apa ni, lumrah sebagai seorang rider. Nak jimat kan, nak jimat macam tu lah. Naik motor jimat, tak payah bayar tol, tak payah bayar minyak murah, protect murah, semualah murah kan. Cuma satu lagi kekurangan dia, ni kalau hujan ni memang pisang lah. Pisang. Kalau hujan memang, kalau personally aku akan terus lah, aku tak suka sangat berhenti. Kalau basah tu biar alam-alam basah tu, biar basah terus lah. Okey dah hujan. Oh sembang. Woo! Jauh lagi ni. Okey dah hujan. Oh man. Aku pakai jaket tau, tapi jaket aku tak butang. So hilap lah tak butang tadi. So kalau hujan ni memang basah lah. Okey, so itu tadi tu kelebihan daripada V6 lah, VNet phone yang aku suka. Harga dia tak mahal, dalam 150 macam tu. Okey lah, boleh lah. Dia kalau nak pakai pada helmet open face pun tak ada masalah. Macam aku pakai full face. Kalau nak pakai pada open face pun tak silap aku, suara dia okey juga, still clear lah. Dan tak banyak sangat noise. Okay, VNet phone ni, V6 ni, dia boleh pairing up to 6%. Tapi kau tak boleh buat chat room. Kalau nak buat chat room kena pakai internet, which is aku pakai Discord lah. Kalau nak sembang dengan more than 2% lah kan, aku akan pakai Discord, pakai internet lah. Tak silap aku, kalau dalam 2 jam pakai Discord tu, internet tu, lebih kurang 150 MB ke 200 MB lah. Okey lah, tak adalah banyak sangat pakai, boleh lah. Tapi bila pakai internet ni, masalah dia suara akan delay. Aku dah try dah tu, suara dia delay lah sikit. Oh hari ni pasar, patutlah. Ni aku pernah sangkut kat sini hampir 40 minit tau. Gila lah. Okay, so kalau korang dengar suara aku ni clear, memang cun lah.
Memang aku suggest lah untuk korang beli. Dia nak pasang dia tak susah pun, senang je. Macam helmet yang aku pakai ni, sebelum ni aku pakai helmet yang span dia boleh buka. Tu lagi senang lah kalau span dia boleh buka. Jadi macam helmet aku ni, span dia tak boleh buka. Jadi mungkin bermasalah sikit lah. Tapi okey je. Kena modified sikit lah helmet ni. Kena masukkan wiring dalam kepala helmet ni. Boleh lah. Monday Blues. Bau ayam goreng ni, babe. Baik lah. Sedap ni, lapar ni. Aku tadi nak beli je Subway tadi, tapi teringatkan mak aku masak kari ayam hari ni. Tak jadi. Kari ayam lagi sedap daripada Subway. Mana boleh masuk parking ni, bang? Tak boleh masuk sini. Abang tak boleh masuk sini, bang. Ya, terus tak boleh. Tak boleh. Okay, cun. Mana? Okay, itu saja hari ni. Bye bye. Thank you and see you.